Yang birthday Jasmine, hadiah birthday Jasmine hari tu kan? Banyak lagi kat sana. Habis lagi mainan Jasmine. Tak apa. Sekarang masih ada kecil. Kita orang buka satu-satu kan? Ini buka yang lain lah. Okey, jomlah kita buka. Jom. Pintu dia. Oh, dia lebih kurang macam rumah Sylvanian family Ada family, tapi dia macam kecil sikit. Tapi barang-barang dia kalau tengok lah, dia mungkin Hello Kitty comel lah. Ada Hello Kitty, ada mak dia. Mana ayah dia? Mana mak? Mana ayah dia? Ada Lily tu? Mana kita buka? Ni mak dah. Buka lah, semua buka semua plastik. Buka. Okay, let's open now. Apa ni? Hello Kitty. So fun we get together. Ada kat sini ke? Okay, sini. Ya, tengok. Build your Oh, settlekan flip tu. Lepas tu, place the villa. Hold the place. Oh, okay. Lepas tu, furnish. Masukkan perabot dia. Okay, so first, mana dia punya flip tu? Oh, ini dia punya flip. Okay. So, kerusi dia dulu. Peter and Jane. Oh, hadiah mainan, set mainan kek daripada Zara eh. Okey. So siapa nak mulakan dulu? Hana. Okey. Hana buka set buku Peter and Jane dulu. Nanti Jasmine buka yang kek. Wah. Sekarang banyak. So ni semua ada 36. Okey, cuba Hana keluarkan satu. Salah satu buku dia. yang first lah. Nak buka yang ni. Hujung saya sama. So Jasmine keluarkan buku 10 step. Apa tu? Clown ke? Clown tengok kawan-kawan. Okey. Tengok kawan-kawan. Apa tu? Clown. Clown tiger. Clown tiger. Okey. Ni bentuk buku dia lah. Ni buku dia yang pertama. Buku 1A. So dia akan ajar kita keyword. Okay, play with us. This is Peter and this is Jane. Okay, Peter and Jane. Oh, macam tu je cara dia ajar. Okay.
Here is Peter. Here is Peter. And here is Jane. Okay, next page. Okay. Peter is Here. here. And Jane is here. Okay. Here is the dog. Okay. Okay, next kita tunjuk buku yang last pula. Bila dah akhir nanti dah habis 36 buku, awak akan baca buku ni pula, buku yang 36. Dia adalah The Open Door to Reading. Oh, yang first tadi title dia Play with Us. Wow. Macam Tulisan dia kecil. inilah baru macam novel-novel. So banyaklah awak kena baca nanti. Daddy suka. Tiba masa untuk buka set kek yang Zara bagi. Okay, Zara baikkan. Wow, tengok ni. Apa tu? Apa ni? Oh, kawan. Kita yang buat kek tu rupanya. Ada lagi ni. Dia punya buku tu. Okey. Keluarkan ni. Yang ni boleh. Oh, ni kertas dia. Sini. Tengok ni kawan-kawan. Wow. Oh, maknanya awak buat sendiri nanti. Tengok ni. Ni dia punya dough dia kan. Oh yo, macam orang buat kuih. Lepas tu dia siap pesan, do not eat. Wah, ni dia punya shape of cake. Ini bukan kek biasa tau. Ini kawan-kawan tengok ni. Ya, ni tempat untuk susun kek dia. Tengok ni. Ni cincin, ada cincin. Lepas tu maknanya buat kek cincin. ni cincin, lepas tu sini. Oh, ni ada krim. Betul-betul ke krim dia? Ada krim. Mana krim dia betul? Ni? Ni yang ni nanti awak akan letak krim macam yang dia tunjuk ni. Krim Lepas tu dia ni ni. boleh pakai kat seluar. Apa tu pakai kat seluar? Satu yang ni. Sangkut kat seluar. Oh. Ni. Untuk handbag. Ni Okey, jap dia tunjuk semua. bag. Kat bag pun boleh sangkut ni. Oh, maknanya lepas kita buat tu, kita boleh buat dia jadi hiasan. Oh, betul lah. Ni WP Craft Creation nama dia. Tengok kawan-kawan ada kiri. Oh, ni lah krim dia. Oh, ni tu krim. Kesian Mami. Mami kesian. Bukan yang tu lah krim dia Mami. Ini krim dia. Betul-betul. Betul-betul punya krim. Tapi dia akan macam mengering. Bila kering dia akan jadi Lamanya kena buat ni. fluffy lah kau. Ada nak kerusi? Dah sikit ni. Fluffy. Jangan ni nak buka. Okay, kan? Let's open the cake. Siap. Kita nak decorate. Nak decorate? Okay. Tengok cupcake. Dan cake dia. Ribbon. Tapi Sparkle. apa tu? Oh. Daunnya untuk cupcake tapi Oh, tu untuk cupcake. Itu nanti kita letak aiskrim kot kat atas ni. Kita letak krim kat atas. Yang ni apa jadi? Oh. Dapat jadi macam pemadam fluff. Tengok ni kawan-kawan. Lily pula main apa? Kawan-kawan tengok. Yang tu apa? Oh, yang tu untuk lekatkan dekat cincin awak. Oh, yang tu macam pemadam. Tengok ni kawan-kawan. Pium, pium, pom. Macam mana Lily lagi sekali? Kawan-kawan. Lili. Yang tu apa pula nak? Oh, yang tu untuk buat cover kek tepi tu. Oh, kat sini weh. Boleh? Okey lah, korang sambunglah main. Nanti dah siap main, korang ambil gambar
Tunjuk kat kawan-kawan. Apa tu? Oh. Jangan lupa subscribe and like HanaJasLy. Jangan lupa subscribe dan like.